So guys, hari ni Cikgu Luan akan try Steam Deck yang dibawakan oleh EMN Sendirian Berhad. Apa dah nama kau? Apa dah nama kau apa? Wan kan? Ha, ni pun Wan, saya pun Wan juga. Okay. Sekarang ni dia orang tengah main Uno saja, sembang-sembang sekejap. Sebab kita orang punya Steam Deck tu tengah charge sekejap. So dan nanti nak minta bro Wan ni share kat kita orang macam nak guna tu semua. Ni first time ever ni guna Steam Deck. 2000 years later. Kita nak on ni bro kat atas ni eh. Betul kan? So kita ada on. Yeah, that's it. Okay, first things first, brightness nak kuat kat mana? Okay, ke hutan situ. And then kita boleh ni lah. Kita boleh kuatkan brightness kat situ. Alright. Kita tekan A. Dan kita boleh tekan touch screen eh. Tekan play. Right. This game boleh use recommended sound dekat atas ni you guys. So kalau kita tekan, kita naik kat situ. Oh, secara detail dekat atas ni. So makin real time phone. Wah. Oh ni betul-betul baru main ni. Sekarang pada 37 frames per second. So far so good lah, tak ada apa-apa action lagi lah. So kita kena tunggu action lebih sikit baru dia nampak lah. So for sure kita akan run like lah, korang boleh tengok 800p lah dengan 60Hz. Okay, tapi 60Hz ni dalam game. Tak silap saya, Steam pun boleh tengok dekat performance. So kita boleh limitkan berapa kita nak apa kita panggil, frame limiter ni 30 misal kata. So dia akan cap pada 30. Kalau kita nak extreme apa penjimatan, kita boleh buat 15, tapi gameplay kita akan jadi lebih kurang macam ni lah. So you guys boleh tengok. Yeah, look at that. Ni macam slideshow yang Faizi selalu buat lah dekat dalam dia punya UPM. Okay. So 15 frames per second for me is unplayable. So you guys, bila kita set pada medium guys, dalam keadaan resolution kita rendah dan screen LCD kita pun kecil, so korang tak nampak pun beza antara like very high dengan tu. Korang still boleh nampak shadow bawah ni, nampak? That is the real time shadow yang keluar kat situ. Flare pun ada juga kat situ. Nak kena type macam ni lah. Pakai ni boleh tak? Oh, trackpad ni. Senang trackpad guys. Kiri kanan pun boleh eh. Kiri. Gila. Okay. Saya try tekan. Tekan dekat trackpad pun. So tekan. So far Cikgu Luan rasa lagi satisfying tengok Steam Deck punya LCD tu sebab ni kot. Sebab kadar detail graphics kan ni AAA punya game, Call of Duty, World War 2 dan sebagainya kan. Dan dibandingkan dengan Switch, Switch ni dia lebih kepada simplistic punya art style lah, macam Zelda, macam Mario kan. So walaupun ada kadar medium settings, fokus dia tahan nafas. 37 minit you guys, korang boleh nampak protected by battery life. Okay, alright. Ada bunyi kipas kat situ. Dia macam bunyi wing kat situ. So adakah dia annoying? Tak juga. Acceptable lah bro, ni game AAA run dekat on the power of my hand lah. Dia tak detect ni ya? Eh boleh je. So store home. Power. Switch to desktop. So ni bukan Windows eh? Ni bukan Windows? So ini bukan Windows. Linux. Oh tapi desktop mode untuk Linux. Oh okay, okay, okay. Okay. Masuk sini. Oh so kena based on browser lah kiranya. Oh okay, okay. So ni adalah browser Linux. Saya first time ni guna Linux punya sistem ni. So dan sesuai kalau kita nak type apa-apa dekat sini. So keyboard tadi lah kan. So Steam apa tadi? Steam plus X. Steam X. Okay, alright. So backspace wait. So nak buang semua ni. Nak buang semua ni so macam you guys kena beli keyboard mouse macam Wan cakap tu lah sebenarnya. Kalau korang nak gunakan banyak desktop mode, so sekarang ni saya hanya gunakan peralatan. Wah, memang macam like literally is a computer punya ni lah. Okay. Boleh je nak download Google semua. Google emulator? Haa. Oh boleh lah eh. Boleh, Google mode kalau nak test. So guys, hari ni kita nak try pula emulator PS2. Saya baru tahu Wan ni dah download. So mari kita test. Aku rakam kau. Tak je kan? Kalau kau pernah main, aku nak rakam kau. Betul. Dia main je ni. Sebab aku tak pernah main ni. Hah? Main je lah. Tak, kau main. Try. Macam mana buka hati lupa lah. Kat wire, sampai lah. Kumpul sampai lah. Kat bawah. Kumpul sampai lah sampai
Ha, engkau yang selaku dah pernah main Naruto Shippuden Fiver ni, kau rasa macam mana main kat Steam Deck? Okey? Okey tu okey. Tapi kena ingat benda ni. Dia technical lah, technical gila. Technical apa? Contoh? Contoh kita tengah main, tengah-tengah lawan, tiba-tiba tertekan. Oh, okey. Ada sistem kat sini. Kita tersentuh sikit je. Tersentuh sikit. Habis ah. Tapi sebab experience semua okey, semua experience kena... dia seronok, tapi bila benda-benda technical ni kita terusik ni sikit, ada benda yang kita kena setting dulu, dia macam cut sikit lah untuk kurang seronok. Tapi benda ni power lah, memang power, serius. Tak tipu, memang power. Cuma dia kena optimize lagi lah on battery. Macam battery kita sekarang macam mana nak tengok battery? Tuan dia pun kata benda ni kuatkan battery. Kan? Kuatkan battery kan? Dah muncul dah tu. Yeah, okey. So, cubanya nak back apa semua tak tahu lah macam mana. So, tekan back sini. Alright. Sekarang ni battery percentage kita orang 17% selama sejam 20 minit macam tu. So, kita nak try guna power bank. So, kita akan, yang ni power bank dalam 18 watt, 20 watt aje. So, kalau kita connect dekat sini. Dia akan bagi tu slow charger. Your Steam Deck, it's connected to slow charge lah. Okay, takpe. Ini adalah sebenarnya resolution yang kita run on the original PS2 punya ni. So memang nak nampak semua. Ni kenapa? Peluru aku habis apa? Ada lagi. So ni antara game PS2 yang paling berat sebenarnya. Antaranya. Second close maybe ni for speed most wanted. It's just that bila kita charge bateri kita ni tak mencukupi watt, which is watt kita dalam 20 watt saja. Tapi charger yang optimum lebih kurang 45 watt. Betul lah? 45 watt. Nah, aku dah nak invert. Wah, this is very good. Ampunlah. Tapi, apa yang cikgu luar perasan, bila kita main game lama kan, even PS2 kan macam lama gila, tapi bila kita letak dekat dalam LCD yang kecil, tapi hardware dia dalam 30 frame, 50 frame, menyebabkan kita rasa macam game ni macam seolah-olah macam baru lah. So, first impression, sepanjang saya test Steam Deck ni lebih kurang dalam 4 jam, 5 jam macam tu. So far memang tak dapat nak nafikan yang performance ni memang mantap gila. So, yeah, kita akan jumpa on the next video untuk full depth analysis Steam Deck. Teruskan subscribe. See what first time, so orang subscribe.